Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang sudi hadir pada hari Ahad pagi ini. Isu zakat uh, pengurusan agensi-agensi Islam Negeri Pulau Pinang ini telah mula menjadi masalah apabila Timbalan Ketua Menteri eh, dia datuk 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 Muhammad Hamid ini menjadi timbalan ketua eh, di mana ialah satu-satunya timbalan ketua menteri yang meletakkan dirinya sebagai ketua terus eh, secara eksekutif dalam hampir semua badan daripada majlis agama zakat Sampai ke pengurusan wakaf dan sampailah kitab dan hampir semua diletakkan di bawah dia. Dan ini menimbulkan konflik of interest yang sangat besar dan mismanagement. Okay. Hari ini kita fokus kepada beberapa perkara penting yang saya rasa timbalan ketum tinggi ini Cuba manipulasi maklumat dan mengelirukan orang ramai eh? Penguasaan dalam uh, pejabat institusi-institusi uh, agama di negeri uh, Pulau Pinang ini uh, Bermula daripada sekecil-kecil kepada sebesar-besar Pertama sekali Saya nak bertanya kepada timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Tengok ya? bagaimana adik dia adik dia sendiri adik kandung dia sendiri eh, dilantik menjadi pegawai kewangan majlis agama Islam Pulau Pinang yang di mana dia pengurusi dia kena jawab betul atau tidak eh, adik dia sendiri yang kita tahu apabila perkara ini telah tersebar dia cuba nak tukar ke tempat lain tapi itu adalah satu bentuk korupsi yang sangat besar. Eh, saya ketua jabatan, saya lantik adik saya urus kewangan. Eh, itu salah. Dan adik dia ditukar daripada Putrajaya pergi ke Pulau Pinang dengan jawatan itu. Kedua, benarkah anak pegawai khas kepada Perdana Menteri eh dilantik menjadi pengurus kewangan zakat Pulau Pinang? Eh? Dan benarkah anak kepada Dr. Johari Arifin calon PRK Sungai Bakap pada tahun 2025 dilantik menjadi eksekutif operasi kutipan zakat Pulau Pinang? Keempat, benarkah anak saudara kepada setiusa Majlis Agama Islam Pulau Pinang? Eh? Pula dilantik sebagai pegawai kanan komunikasi korporat kelima benarkah pengurus bahagian perolehan zakat yang bernama Osman yang dibawa masuk pada lantikan 2024 merupakan dibawa masuk hanya kerana dia pegawai apa namanya ni kawan sekolah timbalan ketua menteri dan dia sebenarnya tidak langsung ada pengalaman dalam bidang perolehan dalam resume dia sebelum ini yang keenam, Encik Zamawi, pengurus besar Jabatan Agihan yang turut dibawa masuk pada tahun 2024 merupakan rakan sekerja TKM ketika dia di Takaful dan tanpa kelayakan dan juga turut ada beberapa uh, prasyarat dalam pengambilan tidak diambil kira. Nombor tujuh, eh, saudara Hezri hanya kerana dia aktivis PKR hari ini dia dibawa masuk sebagai pengurus besar Jabatan Hikmat Pengurusan JKP juga dalam institusi zakat eh? yang kelapan, Dr. Samsudin dibawa masuk sebagai COO zakat pada tahun 2024 juga adalah kerana dia inner circle timbalan ketua menteri yang di mana uh, beliau bersara pada uh, di UiTM pada 2025 dan status sama ada dipinjamkan atau dia berhenti dan a uh, berada di pusat zakat juga sampai sekarang menjadi konflik. Untuk perkara yang pertama ni saya nak gambarkan kepada orang Pulau Pinang apa dia. Institusi agama di Pulau Pinang ini telah hancur kerana PKM Pulau Pinang eh, PKM 1 Pulau Pinang menjadikan institusi ini betul-betul menjadi alat politik dan dia boleh buat lantikan ikut suka dia itu yang pertama yang kedua isu zakat Pulau Pinang ni dah dah, dah isu duit, isu pengurusan sebenarnya ini implikasi dia Maklumat yang kedua ialah kita nak tanya timbalan ketua menteri yang sangat berkuasa hari ini eh? kita mendapat 30 dan saya percaya ramai lagi beasiswa zakat orang yang terima duit beasiswa zakat yang mana ijazah dapat 3500 tahun dan sebagainya semenjak tahun 2025 tidak mendapat bayaran atas alasan apa penyelarasan, cash flow terganggu dan sebagainya. Ha? Kita nak tanya benda ini dan uh, oleh kerana dia menggunakan institusi ini, banyak orang tak sedar tapi bila saya datang semenjak semalam, perjumpaan kita dengan kontraktor-kontraktor Melayu Bumi Putra ada AMNO, ada macam-macam ya. Yeah. Jaib ni, Jabatan Agama Islam selalunya tahun-tahun sebelum ini mengeluarkan paling tidak 50 sehingga 70 4 tahun kebelakangan ini data kita menyatakan apa kerja, tender dan sebut harga keluar jadi kelas F sebagainya ni bolehlah dapat kerja ya. tetapi masalahnya sudah lebih daripada setahun Jaib menumpukan kerja-kerja given istilah kontraktornya kerja-kerja given di mana runding terus dan daripada situ itu telah dikuasai oleh kroni-kroni tertentu berdasarkan keahlian politik uh, orang yang berkuasa so, saya yang sistematik sekalian dalam pada masa itu maka timbullah satu cerita satu kes kes tersebut ialah di mana timbalan ketua MUI telah uh, bukan uh, pusat zakat telah meluluskan duit zakat untuk seorang yang bernama Zamri bin Ahmad Zamri bin Ahmad ini telah mendapat bantuan dalam bentuk luar biasa iaitu RM178,368.60 uh, ,60. eh, dia dapat ini untuk atas nama membayar baki hutang rumah baki hutang rumah eh. sebelum itu saya nak sebut Zamri Ahmad ini juga penerima zakat itu kita akui eh? dia masuk dalam golongan asnaf mungkin di mana dia menerima zakat bulanan dalam bentuk bantuan makanan sebanyak RM200 memang setiap bulan dia dapat RM200 kemudian bantuan tunai bulanan sebanyak RM500 Maknanya 700 orang ni dapat tiap-tiap bulan. Ha, berapa ramai orang di Pulau Pinang mendapat keistimewaan seperti ini. Dalam pada masa itu, dalam pada masa itu, tiba-tiba dia boleh dapat 178,368.60 sen untuk settle hutang rumah untuk selesai hutang rumah eh? dan ini timbalan ketua menteri tak payah pusing-pusing tak payah nak kudakan kaki tangan awam suruh jawab kamu kena jawab sendiri fakta yang pertama benda ini salah full stop benda ini salah kenapa saya kata salah sebab dia sendiri telah pecah-pecahkan dan tidak ada skim bantuan 178 ringgit nak selesai bagi hutang rumah tidak ada eh? Kenapa? Sebab dia dipecahkan mengikut data pusat zakat ni. Eh? Dia dipecahkan satu dalam projek pembinaan rumah asnaf. RM80,000. Eh? Patut rumah asnaf ni dibuat macam mana? Semua ada orang dapat. Ramai orang dapat. Rumah asnaf ni maksud dia ada tanah. Buat rumah. Pusat zakat lantik kontraktor eh, melalui kerja cabut undi eh, lantik kontraktor dan buatlah rumah sendiri suruhlah asnaf ni duduk tapi masalahnya peruntukan ini telah disalahgunakan untuk pergi bayar rumah orang yang dah ada 80 ribu ini salah dan jenayah eh? kedua 98,368 ringgit sen kerana orang ini diletakkan di bawah asnaf gharimi ini pun ada pertikaian juga tapi kenapa kamu perlu pecah-pecah-pecah data di pusat zakat apa dia orang sama dapat pecah-pecah-pecah dan rekod kami rekod kami saya nak cabar timbalan ketua B Zamri tidak pernah buat permohonan seperti biasa ke pusat zakat kamu jangan tipu benda tu ini orang pusat zakat sendiri bagi tahu data dan file pusat zakat ada salinan di tangan saya timbalan ketua menteri kena jawab adakah benar dia hanya melalui minit dan arahan di atas bagi orang ni kerana apa mengikut rekod kita orang ini adalah kawan sekolah di sekolah menengah kebangsaan al-irsyad ha? ada isyad jadi semua yang menguasai ini akan sekolah dia habis orang sekolah di Sungai Aceh tak laku dah di Pulau Pinang orang sekolah di Tasik Ngo tak laku dah orang Penang Free School tak laku dah semua orang ada isyad dia jadi saudara itu kesalahan pertama dalam isu rumah ni orang ni dapat pecah-pecahkan memang tak ada memang tidak ada langsung untukkan zakat untuk itu tetapi oleh dana rakan sekolah tak mohon pun boleh dapat 3M kena jawab kedua yang saya nak bagi tahu ialah dalam isu ini okeylah baik kamu nak bayar hutang bank sepatutnya pusat zakat mesti bil dengan siapa bank Pusat zakat mesti masuk kepada men Pusat zakat pula dalam proses itu sedang berlaku Takdir Allah Zamri meninggal Zamri meninggal eh? Dan akaun duit itu Duit itu dimasukkan dalam akaun isteri dia Dia bukan mohon secara bersama mak. Dia mohon secara zamri Ini bukan duit pencen kerajaan Ali mati minah boleh waris tak boleh ini salah tata kelola dan salah tata cara dan ini merupakan satu amalan koraksi oleh kerana uh, apa namanya ni dia kawan sekolah ah, tak takpelah bagilah balu dia dan ini benda yang salah okay, itu yang pertama yang saya ulang balik timbalan ketum menteri jangan kudakan pegawai-pegawai di, di dalam majlis agama pusat zakat apa semua nak menjawab dia ialah kesalahan kamu dan kita dah buat laporan SPRM SPRM tidak ada alasan SPRM perlu bertindak dan ia boleh selesai dengan kamu uh, reman uh, timbalan ketua menteri dan selesaikan kes ini kedua merujuk kepada not tanah 240 dan 264 dan 265 yang lawatan tapak semalam Zul bekas adun sungai Aceh dia dah pergi eh? dalam pada masa itu eh, uh, tanah ini mengikut rekod kita daripada segi angka mungkin sedikit berbeza atau salah tetapi mengikut rekod kita tanah ini telah diambil sekitar 9.9 juta duit mana? duit zakat duit zakat duit zakat dari Pulau Pinang 9.9 eh? juta telah dibagi kepada satu orang, beli tanah satu orang dinamakan uh, Datuk, eh, dia Datuk Datuk Mahta Syafi'i Datuk Masta Syafi'i. Siapa Datuk Masta Syafi'i? Pertama, eh bekas timbalan speaker. Kedua, bekas Adun Sungai Bakap. Ketiga, ahli Majlis Fatwa. Eh ahli Majlis Fatwa. Dia ahli media agama, Majlis Agama juga ke? <laughs> ya. Dan dia terlibat secara langsung dalam institusi agama. Eh ini breach kepada conflict of interest. Satu. Kedua. Pada tahun, eh, pada 15 Oktober, 15 Oktober tahun 2024, Majlis Fatwa Pulau Pinak, Majlis Fatwa Pulau Pinak, telah memutuskan yang di mana, ni adalah ahli Majlis Fatwa ketika dia jadi ahli majlis fatwa majlis fatwa Pulau Pinang telah memutuskan bahawa tidak boleh tidak bersetuju dalam bahasa majlis fatwanya haramlah haram dengan cadangan penggunaan wang tawakuf iaitu lebihan zakat oleh pihak Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang untuk membeli tanah di atas lot 240-264-265 mungkin 3 sebelah price syaratan dan, ok baik maknanya majlis sepatu ada dah dah haramkan eh dah halang pem pem pembelian tersebut sedara sedari yang saya mati sekalian kawan-kawan media perkara tersebut eh dah dah tak dihalang tetapi timbalan ketua menteri telah guna cara lain Kenapa? Mesyuarat bilangan 10, 20, 24 Selepas daripada majlis fatwa halang beli tanah ni Halang beli tanah ni Bilangan 10, 20, 24 Mesyuarat majlis agama Pulau Pinang Dalam bahasa mudah dia Telah membuat keputusan tidak mewajibkan apa juga keputusan majlis agama ataupun semua institusi agama mesti berpandukan keputusan fatwa majlis agama. Ha. Tapi tiba-tiba bilangan mesyuarat bilangan 10 tahun 2024 selepas daripada majlis fatwa tak bagi beli tanah tersebut, kamu buat keputusan yang dipengerusikan oleh timbalan ketum oh, kita tidak perlu akur 100% dengan majlis fatwa. Ini ya, satu itu mesti, mesti. Jadi dia bukan sekadar mufti, dia ialah institusi yang ustaz, eh, semua orang yang buat hukum, buat hukum, buat fatwa ada dan kamu tak nak patuh. Lepas tu kamu nak suruh orang Islam lain patuh. Kamu sendiri institusi agama tidak patuh kepada majlis fatwa. Eh? Dan perkara ini, perkara ini uh, dalam bila kita rujuk balik dan tanah tu dia dah beli lah tanah dah beli dah sekarang yang jadi pertikaian eh? dalam keputusan majlis fatwa pada 15 Oktober 2024 majlis fatwa membuat salah satu ulasan majlis fatwa ialah kerana pulangan yang di memang dah ada dalam proposal eh sebanyak 17,000 RM27.40 setahun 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 saudara ini lebih menarik pulangan ini mana majlis fatwa tahu mana majlis fatwa tahu kan eh, kerana proposal penjualan tanah ini ustaz mafta jual dan ustaz mafta tawar untuk sewa tiap-tiap bulan dengan nilai 17 ribu 17,000 setahun dia jual 99 juta dia nak sewa balik 17,000 setahun dan angka dalam majlis patua ini yang mana mana patua tolak adalah hasil daripada proposal penjualan tanah tersebut Okey. jadi oleh kerana pertembungan-pertembungan ini eh pertembungan-pertembungan ini kita memutuskan bahawa satu sebelum zul terang kesalahan tanah dan azam akan menerangkan uh, dia report SPRM uh, di Putrajaya eh pertama kita mendesak Anwar Ibrahim perikatan nasional Kerajaan perpaduan pusat dan negeri Uh, timbalan ketua menteri saya tak tahu ketua menteri Chan Kong Yao dan dia datuk ah, ah tidak, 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 Chan tidak, tidak. ah wah ah, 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 ah. ah, ah Yamat Bahomat Chan Kong Chow Kong Yao tidak, tidak, tidak. kamu wajib menggantung dan mencutikan paling kurang kalau tak nak guna istilah gantung Cutikan timbalan ketua menteri satu negeri Pulau Pinang Supaya siasatan boleh dijalankan secara telus Dan tindakan boleh diambil Sebab sekarang dia tengah ronyeh ni semua ni Sebab nak menyelamatkan diri dia Itu satu Wajib Kalau tidak Anwar pembohong dalam isu reformasi dia Oh dulu Orang ni kena gantung, orang ni kena letak jawatan, orang itu kena ini, orang ni sekarang. Dia wajib timbalan ketua menteri bermula ismin ini harus direhatkan. Uh, direhatkan. Kalau timbalan ketua menteri ada maruah, kalau dia masih ada maruah, dia harus letak jawatan. Dia wajib letak jawatan. Perkara yang kedua, tuntutan kita ialah siasatan terbuka kerajaan negeri Pulau Pinang perlu membentuk sebuah jawatan kuasa khas eh, segera untuk bekerjasama dengan SPRM dan perkara ini perlu diselesaikan segera kepada masyarakat bukan Islam mereka kata oh ini urusan orang Islam sebab duit zakat ya, bukan saya nak bagi tahu orang Melayu ni meletakkan agama tinggi daripada malah undang-undang negara pun lebih tinggi lagi eh, lebih rendah daripada kepentingan beragama. Kepada masyarakat bukan Islam, saya nak bagi tahu eh, apabila duit zakat hukum hakam Islam pun PKR timbalan ketua menteri boleh buat main dan tipu maknanya setakat kepentingan masyarakat bukan Islam ni lebih teruk lagi agama sendiri pun yang dia semayang tonggang-tonggik lima hari lima hari lima kali sehari pun dia boleh tipu maknanya kepentingan orang bukan Islam ini menjadi alat dan mainan kepada uh, mereka tindakan kami tindakan kami eh? pertama peta saya bercakap bagi pihak peta eh? pembela tanah air pertama akan terus berkempen kita dalam masa terdekat kita akan membuat semua isu ini dalam bentuk risalah kita akan mandikan Pulau Pinang dengan satu juta risalah berkenaan dengan perkara ini pada bulan Ramadan kita akan mulakan kedua dalam Ramadan kali ini saya dah mula menghubungi wakil-wakil rakyat khususnya daripada Perikatan Nasional termasuk juga ada wakil-wakil rakyat daripada parti belah kerajaan pun kita dah berjumpa kita akan mengumpulkan sebanyak mungkin maknanya kawan sekolah dia boleh habis bayar duit rumah ada tak orang Pulau Pinang berhutang rumah lagi? Ada, ada tak orang Pulau Pinang yang sedang nak diambil tindakan bank kerana hutang yang tidak mampu bayar. Orang Pulau Pinang sakit tapi tak dapat duit zakat dan tidak tidak boleh bayar bank dan bank tarik lelong rumah dia. Banyak seluruh orang Pulau Pinang pergi ke pejabat wakil rakyat masing-masing minta isi borang zakat dan saya sendiri akan ambil tanggungjawab minggu pertama Ramadan saya akan pergi hantar semua borang ini bersama dengan orang yang mengisi borang kita akan adakan perhimpunan di depan pusat zakat kalau orang-orang ni tak dapat memang timbalan ketua menteri ni timbalan ketua menteri paling bangsat yang pula pinak pernah, pernah ada kita akan buat perkara tersebut ha? jadi kepada orang ramai yang untuk wak, wakil dia ni YB dia ni adun dia tak nak ambil maklumat dia sila bagi tahu kita akan sidai adun tersebut jadi itu perkara mauduk penting yang saya nak sampaikan isu zakat peperangan zakat ini kita harus bawa oh, rakyat untuk bersama dengan kita pengkhianatan ini Sebelum itu seminit saya minta azam. Azam ini adalah saya penyelaras peta kebangsaan. Peta kebangsaan kita ada beberapa penyelaras. Azam salah seorang penyelaras peta kebangsaan. Azam telah ditugaskan untuk isu zakat ni ada lama dah. Dia dah jadi api dalam sekam tetapi meletup apabila Azam ditugaskan oleh peta untuk pergi buat laporan ke SPRM boleh tanya dia berapa jam dia buat laporan dan semua kedua ialah saudara kita tak main-main panglima tentera boleh masuk ICU dan setakat nak pakaikan baju oren orang bernama Mark Bin Min itu adalah sasaran kita ok,